الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين صلوات الله وسلامه عليهم وعليهم أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أما بعد. Kita sambung kuliah kita. Tak silap saya muka surat 28. Betul Ahmad. Ya. Muka surat 28 kita ulang balik yang nombor 4. Ulang balik nombor 4 tu. Perenggan 1 2 3 4 5 6 7 8. Kita sambung. Yang keempat. Tanda awal akan berlakunya kiamat. Ini tanda awal ni. Seterusnya, daripada 1 sampai 16 ni, bila berlaku tanda ini, ada 4 tanda akan berlaku. Maksud dia, daripada 1 ni sampai yang ke-16. Sekarang kita baca tanda yang keempat. Apabila jadilah kesukaan pada pelajaran yang lain daripada ilmu agama. Maksud dia, suka kepada ilmu yang lain, lain daripada ilmu agama Allah. Ini tanda ni. Seperti suka belajar sekolah cara dunia. Maksud dia, dia tak suka belajar ilmu agama ni, tapi suka cari ilmu yang berkaitan dengan dunia. Sebab tu tuan-tuan kena ingat, kita kena jadikan ilmu dunia kita ni untuk akhirat. Jangan kata dunia ni, ilmu dunia ni tak penting. Penting, ilmu elektrik penting. Kan? Jadikan ilmu elektrik tu akhirat. Macam mana? Kita buat wiring sekolah, buat wiring masjid, wiring surau. Kita buat pekerjaan tu dengan amanah, itu dapat akhirat. Ilmu engineering, jadikan jadi dia ilmu akhirat. Ilmu accountant, jadikan accountant akhirat. Nah tu, ilmu dunia. Tapi akhir zaman, mereka tak pentinglah agama ni. Duk kira ilmu dunia semata-mata. Atau sekolah cara agama, akan tetapi maksud dengan dia akan hasil kemegahan dunia. Nah, maksud dia belajar agama, tapi supaya apa? Supaya orang puji dia. Kalau nak ikut alim tuan-tuan, yang paling alim siapa? Iblis. Iblis ialah tok guru kepada malaikat. Iblis alim. Alim tuan-tuan, tapi Allah bagi dekat dia satu penyakit, nama dia sombong. Kan? Aba wastakbara, sombong. Bila sombong tuan-tuan, Allah keluarkan. Sebab itu ada orang agama tuan-tuan, dia bagi agama kepada dia, tapi bila dia sombong. Bila dia sombong, Allah keluarkan jadi dia seperti iblis. Ha, sebab tu adinda ke kandalah tuan-tuan. Macam faham yang apa ni. Sekolah cara agama kan, mencari kemegahan dunia dan dapat pangkat di sisi kerajaan dunia. Cari agama tapi semata-mata nak cari pangkat, bukan untuk akhirat. Pangkat ni sementara aja, sampai masa dengan pangkat pun tak ada. Sementara pangkat kita ada, orang hormat lah kan. Kita main dengan gelaran Datuk Rumah Kunuri, tuan rumah sambut, bukan main. Buka-buka sampul RM5 lah. Kan? Belum tentu tuan. Kan? Kita tengok gelaran dia, pangkat adun ke parlimen, main-main rumah kita sambut ke main. Kan? Tapi orang yang biasa yang main tu tuan-tuan, kita buat tak tahu ya. Sila pi ambil. Cedok makanan dia tu seorang-seorang. Orang yang main dengan pangkat ni, kita sedia dengan meja semua cukup, tahu tak? Ada beza dia. Allahu akbar. Sebab apa? Pangkat. Sedangkan pangkat tu tak ada manfaat pun bagi Allah Subhanahu wa taala. Masuk dalam kubur dia tak sebut Datuk. Ya Datuk Abdullah Khairi. Tak ada.
Ya Ibnu Amatillah, kan? Tak ada habis lah. Selesai. Tuan-tuan, dia sebut nama kita. Sebab tu tadi ada orang telefon saya. Ustaz, ada orang kampung saya ni mati hari Jumaat. Ustaz, ada hadis ke cerita hari Jumaat ni Allah jauh daripada seksa kubur? Memang ada hadis. Siapa yang mati malam Jumaat? Macam malam ni lah. Ataupun esok, Allah jauhkan dia daripada seksa kubur. Dia kata, Ustaz, orang kampung saya ni mati ni pagi Jumaat. Tapi dia derhaka mak ayah dia. Ustaz, hutang orang tak bayar. Ustaz, macam mana Ustaz? Sedangkan Nabi kata, orang yang ni, tuan-tuan, itu untuk orang yang beriman. Hang kalau Cina mati hari Jumaat, tetap kena seksa juga. Sama juga orang Islam, kalau dia tak beriman kepada Allah, tetap kena seksa. Jangan kata dia prasyarat, nah, mati Jumaat, oh, habis selesai. Tak ada. Tetap juga dia kena ada, macam kita lah, nak masuk Malaysia, mesti ada visa. Mesti ada visa tu. Visa tu apa? Beriman, baru lepas. Nak masuk Arab Saudi, boleh masuk macam tu saja, tak boleh. Mesti ada visa dia. Visa dia apa? Beriman. Ha, beriman, hang mati hari Jumaat, insyaAllah confirm dia syurga. Syarat dia mesti ada. Mana boleh tuan-tuan? Kan? Tiba-tiba tak ada syarat. Kan? Macam tuan-tuan main masjid ni. Nak masuk surau ni, boleh masuk. Mari duduk mengaji. Syarat dia apa? Tuan-tuan kena Islam. Boleh masuk, duduk mengaji dengan saya kan? Tapi kalau Cina nak main duduk, boleh tak? Boleh lah duduk, tapi kita bagi duduk kat luar tu kan? Main pakai seluar pendek. Saya nak main mengaji juga, seluar pendek. Syarat dia, tutup aurat. Kenapa? Ada syarat dah. Main mengaji pun ada syarat. Macam tu juga. Nak masuk syurga ada syarat. Tiba-tiba dia derhaka mak ayah dia. Kan? Hutang orang tak mau jelas. Mati hari Jumaat, tetap kena seksa. Sebab syarat dia kena ada. Ha, sebab tu tuan-tuan yang dikasihi rahmati Allah, bila disebut di sini, mencari kemegahan dunia, mendapat pangkat di sisi kerajaan dunia. Ha, nampak pangkat. Seperti telah jatuh banyak sekarang. Tuan-tuan tahu tak kitab ni tulis bila? 500, 600 tahun dulu. Tetapi tuan-tuan, dia tulis ni, ni firasat ulama. Firasat ulama ni hebat. Seperti telah jatuh banyak-banyak sekarang. Sekarang bila? Kita. Bukan zaman dia, zaman kita. Dulu orang dulu tuan-tuan jadi adun. Pagi adun, petang buat menang. Tak kira adun apa pun. Abdul UMNO kapas ke. Duit tak cukup, dia buat menang tuan-tuan. Semata-mata apa? Khidmat sungguh dengan rakyat. Tapi lah, menang-menang boleh lompat tu. Termasuk parlimen kita ni, lompat dah. Lompat dah tuan-tuan. Sebab apa? Sebab habuan dah tak ada dah. Habuan dah tak ada. Mencari kemegahan dunia. Telah dapat pangkat di sisi kerajaan dunia. Sepertilah jatuh banyak sekarang ni. Ini bilang dulu tu. Sebut dulu, berlaku sekarang. Ini, tuan-tuan tengok ni, ini baru tanda keempat. Dia ada 16 tanda. Bila 16 tanda ni berlaku, akan keluar 4 tanda. Ha, ni, ni, kitab ulama ni hebat. Yang kelima, apabila jadi taat. Taat maksudnya apa? Ikut. Ini dalam bahasa Arab ni. Ta'ah tu, ikut. Oleh suami akan kehendak isterinya pada membuat maksiat. Suami ni ikut aja bini kan. Hebat tak mana pun tuan-tuan. Bini ni kita bukan takut, kita hormat. Sebab bini kita tahu apa yang ada kat kita. Kita hebat kerana isteri kita tutup aib kita. Tuan-tuan ni hebat kerana apa? Kawan-kawan tutup aib. Kalau tuan-tuan orang buka aib kita habis tuan-tuan. Bini kita tahu semua. Korak tang mana? Tilalat tang mana dia? Tapi bini kita cerita kat orang tak? Bini kita tutup aib tu kita jadi hebat. Sebab tu kita ni tuan-tuan bukan takut bini. Kita hormat bini kita. Sebab bini kita menggerunkan. Betul tak? Ha. Tapi ni dia kata di sini suami tu jadi bah, jadi ikut perintah aja dengan isteri dia sampai boleh suruh buat maksiat. Tak boleh nak buat apa tuan-tuan. Alah, silat gayung hebat dari mana pun dengan bini, tak boleh buat apa. Sama dengan ustaz ceramah ni. Kan? Sebab apa tuan-tuan? Sebab dia tahu semua yang ada kat kita. Keaiban kita. Sebab tu hebat kita, Tuhan tutup aib kita. Hebat kita ni, kerana isteri kita tutup aib kita. Ha, sebab tu tuan-tuan, dikata akhir zaman ni, suami ni ikut kehendak isteri atas perkara buat maksiat. Bukan buat benda baik. Buat maksiat. Ha, ni. Di antara tanda alamat kiamat. Buat maksiat. Yang ke enam, apabila jadi derhaka oleh anak akan dua ibu bapaknya. Yang ni biasalah tuan-tuan.
ibu ayah ni jadi hamba. Kadang-kadang mak ayah ni jadi tukang pengasuh pada anaknya. Dia bagi bulan-bulan 350, kemudian dia suruh mak dia buat suka-suka ya. Tuan-tuan, janganlah kalau ada kan duk mengasuh, kita jadikan ibu dan ayah kita sebagai hamba. Sebab dia dah mengasuh kita teruk dah, tuan-tuan. Tuan-tuan bayang dia melahirkan kita yang susah pecah perutnya. Ni kulit perut pecah. Kan? Mak kita mengandung kita, perut pecah. Bila perut pecah, tuan-tuan, teran tu punya susah nak keluarkan baby tu. Dalam sakit-sakit tu, beranak lagi. Kita sakit-sakit, tuan-tuan, paling sakit-sakit apa? Sakit bersunat. Pernah tak orang bersunat kali lagi? Tak ada. Betul tak? Ada tak tuan-tuan? Sakit paling teruk orang lelaki ni bersunat. Ada tak orang bersunat kali lagi? Saya 16 kali lah bersunat. Tak ada. Orang perempuan sakit paling teruk beranak. Tapi beranak lagi. Oh, tak mau beranak dah. Tahun depan beranak pula. Betul tuan-tuan? Tuan-tuan tanya orang cik tu. Kan? Tak mau beranak dah kan? Saya pernah masuk bini nak beranak kan? Dia potong tu, keluar ayat ketuban tu. Keluar ayat ketuban tak apa ni. Keluar darah. Fum! Nak pensan je. Masa tu Dr. Zainal, saya silap saya. Dia tengok-tengok. Dia tahu muka ustaz pucat. Saya kata, saya tak boleh tengok darah. Dia kata, bukan ustaz beranak, bini beranak. Doktor ni aku tombok cuma. Dia tak tahu darah. Nampak teruknya. Kan? Kita duduk fikir, ya Allah, susahnya beranak. Tapi tahun lepas tu beranak pula. Itu, susahnya. Sebab apa tuan-tuan? Pengorbanan seorang ibu. Ibu ambil makanan suap tuan-tuan. Kita tak mau makan, dia suap tak? Tetap dia suap. Sampai bila? Sampai kita boleh suap sendiri. Tu pun dia suap lagi tuan-tuan. Tapi akhir zaman, orang tak hormat mak ayah dah. Jadi mak ayah sebagai hamba. Ha, ni, ni. Berlaku tak? Berlaku sekarang. Ni, berlaku sekarang. Yang ketujuh. Apabila membuat menyakiti ia akan kawan-kawannya yang rafiq. Rafiq tu yang dekat. Dalam bahasa Arab, rafiq. Rafiqul a'la. Siapakah rafiqul a'la? Yang disebut rafiq. Rafiqul a'la siapa tuan-tuan? Yang paling dekat. Nabi SAW ketika dia nak mati tuan-tuan. Dia celup ayat dalam bejana ada ayat. Dia letak. Masa tu malaikat mai. Ya Rasulullah, Allah bagi tawaran kepada kamu dua. Sama ada kamu panjang usia sampai akhir zaman, ataupun kamu meninggal. Kamu mati lah. Nabi sebut Rafiqul A'la. Dia kata Tuhan paling tinggi. Nah, ini dia sebut Rafiq tu apa? Paling dekat. Rafiqul A'la tiga kali. Rafiqul A'la, Rafiqul A'la. Barulah malaikat ambil nyawa dia. Kalau dia tak sebut Rafiqul A'la, Tuhan panjang umurnya sampai akhir zaman. Tapi Nabi tak mau dah. Nabi rindu dengan kekasih dia. Macam tuan-tuan kalau pergi Mekah kan. Tuan-tuan pergi tengok ada satu mihrab dekat Masjid Nabawi. Mihrab macam ni kan. Tuan-tuan, belakang mihrab tu, belakang ada satu tiang. Di depan tiang tu kalau tuan-tuan masuk dalam raudhah, tuan-tuan akan tengok dia tulis. Hazihi sutunah mukhallaqah. Tuan-tuan tahu tak maksud apa? Hazihi sutunah. Itulah tiang batang kurma yang sayang Nabi. Tiang mukhallaqah, tiang tu ditanam batang kurma tu dekat tiang tu dalam bawah tiang tu rafiqul ila rasul, cukup sayang Nabi semua. Sebab apa? Bila Nabi baca khutbah, Nabi sandak tu yang dia sebut rafiq, paling dapat, paling dekat sungguh. Bila dia baca khutbah, dia duduk, dia sandak. Dan tu pun sebelum nak baca dia sandak. Tu disebut rafiq. Maka tiang kurma tu tiang yang paling dekat dengan Nabi. Ketika saya pernah cerita tuan-tuan, Nabi habis baca khutbah, seorang perempuan kaya. Ya Rasulullah, lama dah batang kurma ni duk buat mimbar ni. Aku buang boleh tak? Ganti yang baru. Nabi kita silap. Diganti dengan satu mimbar, mimbar cantik. Batang kurma yang tu diletak tepi, yang Nabi sandak tu disebut rafiq. Tanda. Kita orang paling dekat yang kita rafiq siapa? Bini kita paling dekat. Ni rafiq dekat. Diletak tepi. Nabi naik baca khutbah. Rafiqul. Batang kurma tu rafiq paling dekat ni. Teriak. Sebab apa? Sayang. Teriak. Oh, bunyi. Oh, macam budak kecil. Oh. Sahabat dia cari. Mana dia teriak ni? Kan? Nabi turun. Nabi pergi pegang batang kurma tu. Batang kurma tu cakap.
Ya Rasulullah, sampai hati buang aku tepi. Kamu tak sayang aku? Rafiq aku tak sayang aku kah? Nabi kata, wahai batang kurma, mau tak aku bagi kamu dua tawaran? Maka batang kurma ni kata apa? Iaitu aku doa kamu supaya kamu mati. Sebab batang kurma pun hidup, tuan-tuan. Pokok hidup kan? Batang kurma pun hidup. Ataupun aku doa kamu supaya kamu hidup di dunia ni sampai akhir zaman. Batang kurma ni kata apa? Ya Rasulullah, doakan aku mati ya Rasulullah. Kalau aku hidup, engkau akan mati. Aku akan berpisah dengan engkau. Doakan aku mati supaya aku akan hidup dalam syurga. Aku akan bersama dengan kau syurga dalam syurga selama-lamanya. Kerana aku sayang engkau ya Rasulullah. Jadi sebut rafiq. Akhir zaman, orang yang rafiq dengan kita tu, kita tipu dia. Kita buat ikut suka. Tuan-tuan, saya bawa umrah 18 kali dah. Kena tipu 6 kali. Siapa yang tipu tu? Semua geng serban. Ustaz-ustaz semua. Ustaz. Beli tiket. Last kali tiket tak ada. Ustaz tu. Huda serban. Jangan tanya orang tuan. 6 kali kena tipu. Geng-geng ustaz-ustaz lah. Tapi nak abang kata apa? Tu paling ni rapat dengan kita. Allahu Akbar tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan. Ni akhir zaman ni. Kawan-kawan yang rafiq itu membuat menyakiti akan kawan-kawan yang ni menyakiti tuan-tuan. Sebab apa? Tak ada lagi hubungan kasih sayang antara kita. Sebab sahabat lu sayang sungguh tuan-tuan. Dia pun sanggup tuan-tuan tengah duk makan ni, sahabat dia boleh ambil makan bagi. Kita tak sanggup tuan-tuan, dah makan lantalan orang tak buat dah tu. Hak you buat lagi. Buat lagi kita. Kita duk buat lagi. Tuan-tuan tahu tak ni? Saya mengaji sains. Tangan kita ni ada enzim. Enzim yang disebut enzim amylase. Bila kita pegang nasi, tuan-tuan pegang nasi dengan tangan, nasi itu basi tak? Bila basi tuan-tuan, enzim itu menyebabkan cepat hadam. Cepat hadam. Setiap enzim yang ada bagi setiap manusia berbeza. Bila kita makan tuan-tuan dalam talam, enzim dia akan bagi kita jadi imun kepada orang lain. Sebab tu bila makan nasi dalam talam, tuan-tuan kita makan ni, tangan kita ni boleh menyembuhkan penyakit tangan kawan tu. Apa penyakit orang tu. Tu kita makan ni. Makan lantalam. Lah tak ada. Makan lantalam tengok. Geli-geli. Tapi kalau boleh makan lantalam tengok semua. Kuku pun tengok juga. Tengok kuku hitam-hitam macam tu. Tapi nak abad kata sunnah Nabi. Tentang makan lantalam tu. Setiap tangan kita ni ada enzim. Bila kita makan tuan-tuan. Perut kita akan cepat hadam. Sebab tu kalau nasi tuan-tuan tak pegang dengan tangan, nasi boleh tahan sampai esok dia. Tapi tuan-tuan touch nasi tu pegang, automatik basi. Sebab dia cepat hadam. Cepat hadam. Sebab tu tuan-tuan sunnah Nabi kita makan dalam talam. Kalau makan dalam talam tuan-tuan boleh makan banyak. Kan? Sebab tu saya kalau makan saya buat perenggan dah. Ni aku punya. Kalau tidak makan-makan dia tolak, dia tolak, dia tolak. Kadang-kadang dia makan macam mana? Ayat asam yang tinggi kat kita tuan-tuan. Nasi dengan daging dia sapu. Tapi tu nak kata apa? Kasih sayang tu, kasih sayang lah lahir daripada makanan yang kita makan. Ini rafiq kan? Rafiq. Tak ada lagi kasih sayang. Yang ke-8, apabila menjauh akan bapanya oleh anaknya. Ayah tak mahu duduk dengan anak dah, jauh. Sebab apa? Sebab anak pun tak nak belah dah, tuan-tuan. Sebab tu saya masih ada ayah lagi, alhamdulillah, tuan-tuan. 82 dah. Alhamdulillah tuan-tuan. Kemarin pun ada orang berkenan dengan ayah saya lagi. Amboi, laku sungguh Pak Arun. Pak Arun. Kemarin pun ada orang maju. Dia tak tahan tu ada broker. Broker tu yang tak tahan tu. Broker tu. Saya duduk dalam bidang ni masuk-masuk rumah ada orang nak tanya. Ni ayah abang ni ada orang berkenan kat abang. Tak mau tuan-tuan. Lepas tu malam lepas bulan 2 ni nak buat kenduri lah, kan. Dua orang anak abang saya lah. Dia kata bulan 2 ni kita buat dua orang sekali. Saya kata dua orang ke? Bukan tiga. Siapa lagi nak nikah seorang lagi? Dia tanya lah. Tak ada dah dia kata. Ada hak tiga tu saya kata. Siapa dia? Anak siapa ni? Semua halu-halu. Ayah. Aku tak mau.
Tak mau. Kalau dia termau, mampus aku kena jari. Aduh. Ayah, tuan-tuan. Allah, seronok, tuan-tuan. Ayah ni masih ada lagi lah, kan? Alhamdulillah, tuan-tuan. Sebab tu siapa yang ada keluarga ni, hargailah. Tapi akhir zaman, tuan-tuan, bapa menjauhi anak. Sebab apa? Allah. Dah anak tak hormat, macam mana bapa nak duduk dengan anak, kan? Yang kesembilan. Apabila zahir dan nyata, segala suara yang bercakap-cakap cerita hal dunia di dalam masjid. Nampak ni? Saya baca pelan-pelan ni, tuan-tuan, supaya tuan-tuan boleh baca. Ni kitab lama ni susah nak baca. Kalau silap batang ni jadi kot lain. Apabila jadi apabila menjauh akan, apabila zahir dan nyata, segala suara dengan bercakap cerita hal dunia di dalam masjid. Maksudnya duduk dalam rumah Allah ni, tuan-tuan, bercakap tentang hal dunia. Hal dunia macam mana? Dunia, bab dunia. Bab dunia, bab Allah. Nak sebut tak erti, ya? Kan? Bab dunia, bab dunia. Sebab tu, tuan-tuan, kita kadang-kadang ni bila sebut rumah Allah. Saya nak cerita, tuan-tuan, ada orang Sabah, Sarawak, dia pergi Mekah, dia balik, dia dulu dia bukan Islam, masuk Islam. Masa tu Tun Mustafa hantar pi Mekah buat haji. Balik-balik hilang Islam. Keluar Islam. Sebab dia pi tengok, tuan-tuan, kan kita mengaji tauhid, tidak menyembah benda yang zahir, betul tak? Di antaranya batu. Kan batu-batu, kan? Apalah kita nak kata orang ni sembah topik kong, sembah batu, ha? Tiba-tiba puak-puak ni, dia yang bukan Islam ni masuk Islam, dibawa pi Mekah, dia tengok-tengok orang Islam sembah batu. Kan Kaabah? Lepas tu pakat duk peluk batu. Lepas tu berlontar pakai batu. Lepas tu naik Jabal Rahmah, batu lagi. Dia kata, mereka kata tak sembah batu. Tapi mereka batu. Akhirnya keluar Islam. Sebab tu kita kena faham. Kita, tuan-tuan, ni iman kita sembah, kita sembah siapa? Kita menyembah Tuhan yang menciptakan batu. Batu tu hanya syariat. Syariat saja. Semata-mata apa? Untuk hala aja. Kalaulah batu tu dipindah dari Malaysia, ni, Kaabah yang tu kita pindah dari Malaysia. Tuan-tuan sembah Kaabah Malaysia ni ke? Sembah sana. Kita setap juga ke sana. Ha, tu kena faham. Depa ni, tokong, depa sembah. Tokong tu pindah sini, sembah sini ke sembah situ? Tetap sembah sini juga. Kita ni Kaabah di sini. Depa buang Kaabah tu, mai letak dekat Malaysia. Kita sembah mana? Tetap juga sebagai syiar kita untuk penyatuan. Itu beza dia, tuan-tuan. Sebab tu, tuan-tuan yang dikasihi rahmati Allah, dilarang bercakap hal dunia dalam masjid kecuali benda tu manfaat. Dunia macam mana? Duk sembang pasal nak tukar exhaust baru, tu tak boleh, kan? Exhaust baru lah, nak owning rumah, kan? Nak cakap di luar, ni kawasan masjid yang kata ni, kawasan sujud ni. Ha, macam luar tu tak dikira lagi, tuan-tuan. Sebab disebut masjid, tempat sujud, daripada sajadah. Sajadah yasjudu sajadan fahuwa sajidun wa zalika masjidun. Last ni masjidun, isim makan, tempat. Masjidun tu apa dah? Tempat sujud. Lepas tu kena mengaji bahasa Arab. Daraba pukul, daraba yadribu darban fahuwa daribun wa zalika. Last sekali midrabun. Daraba pukul, midrabun mertun. Mertun tak nak mertun? Hammer. Oh, sebut hammer, tuan-tuan. Mertun. Hampa tahu tak mertun? Mertun. Saya pergi ceramah Johor, disebut mertun. Rupanya mereka tak tahu mertun. Mertun tu tukul. Kita ni sebut mertun. Kan, Allah. Apa nama? Menyerok. Menyerok sini, betul tak? Sarapan pagi, betul tak? Terkeluar pun, tapi pagi ni nak menyerok apa dah? Lepas tu nak menyorok kau mana? Serapan pagi. Itu mertun. Tu kalimah bahasa, tuan-tuan. Sebab tu masjidun ialah tempat ni. Masjid. Tempat sujud daripada sajadah. Nah, tu kalimah Arab tu, tuan-tuan. Mat'am, tuan. Ta'am jadi makan. Ta'amah, ta'am. Jadi isim makan, mat'am tambah min. Mat'am tu apa? Restoran. Tu kaedah bahasa. Disebut bila masjid ialah tempat sujud yang didirikan solat. Tak boleh bercakap dalam hal dunia. Bila bercakap, ni tanda, tuan-tuan. Ada tak berlaku? Berlaku.
10. Apabila jadi penghulu bagi puak itu oleh orang yang fasik daripada mereka itu. Nampak? Puak itu daripada orang yang fasik. Apa dia fasik? Fasik maksud dia, dia tahu kata sembahyang tu wajib tapi dia tak buat. Tu fasik. Sembahyang tu wajib, dia tahu. Tapi dia tak buat. Dia tak kata sembahyang tu tak wajib. Sembahyang wajib, tapi dia buat tak? Tak buat, tu fasik. Orang yang fasik, tuan-tuan, tak boleh jadi wali tu. Orang yang tak sembahyang ni. Tanya dia sembahyang wajib tak? Wajib. Sembahyang tak? Tak. Ha, tu fasik. Ha. Dia tahu, puasa tu wajib tak? Wajib. Tapi dia tak puasa. Ha, tu fasik orang dia. Sebab tu kalau nak cari pak mentua, tuan-tuan, carilah yang tak fasik sembahyang tu. Nak tengok sama, tuan-tuan. Kadang-kadang ni tengok anak yang pak mentua tu tengok sama. Semayang tak semayang. Kan? Puasa tak. Ha, jangan cari yang fasik. Sebab apa? Akhir zaman, maka jadilah penghulu, ketua. Bagi puak itu. Maksudnya satu golongan. Orang yang fasik daripada mereka. Tak semayang, tak puasa, nah, tak keluar zakat. Itu orang yang fasik. Tuan-tuan, ni akhir zaman. Sekarang ni, ada tak pemimpin macam ni? Bukan fasik dah, orang bukan Islam pun ada. Ha, orang bukan Islam, kan? Bila matinya Adib, kan? Adib mati. Muhammad Adib dah yang bomba tu mati. Siapa yang ucap Fatihah? Lingguai Ing ucap Fatihah. Tapi ada orang Islam kata, mati apa? Mati gatak lah, mati macam-macam, kan? Tapi Cina tu sebut, agak-agak sampai dah Fatihah dah. Ha, bukan pemimpin Islam. Lah ni lagi pening, tuan-tuan. Kita ni orang Melayu kita ni disebut rasis. Ni live, kan, tuan-tuan. Sebut takut apa? Saya Penang pun, tuan-tuan, tak boleh ceramah. Penang pun tak boleh, kan? Berkacau. Yang boleh ceramah ni surau ni lah, Hakyui ni. Kalau hangpa tak bagi, pakai dak lah aku. Surau Hakyui ni yang boleh pun. Baru ni di Ibadur Rahman, depa halang, tuan-tuan, tak bagi saya, tak bagi. 13 ni, tuan-tuan, lawan juga untuk buat lima matang buluh. Tak boleh, tuan-tuan, bulan Pinang, walaupun ada tauliah. Dia ada tauliah, tuan-tuan. Tauliah mengajar sampai ke mati. Bukan tauliah ni, tauliah mengajar. Tahun 1995, Datuk Syahabuddin yang bagi. Tauliah mengajar, tuan-tuan. Bukan, maksudnya mengajar boleh, baca khutbah boleh, semua boleh, kan? Tapi tak boleh dalam bulan Pinang. Tauliah ada tapi tak boleh mengajar. Pulau Pinang tak boleh. Selangor pun sama. Johor lagi lah. Johor tak boleh. Serawak pun tak boleh. Lepas tu radio pun tak boleh masuk lah. Radio memang blok semua. Yang boleh masuk lah ni. Yang ni nampak ni. Yang ni yang boleh masuk. Gagah lah depan main lakam. Kan? Hadu yang boleh masuk, tuan-tuan. Allahu Akbar. Tak boleh nak buat apa lah. Sebab apa, tuan-tuan? Mereka kata kita rasis. Saya nak tanya, tuan-tuan, siapa rasis? Orang Melayu ke mereka? Ni, kan? ni abang kita Cina ni. Tapi tapi masuk Islam dah, tuan-tuan. Tapi nak kereta, tuan-tuan, nak kereta juga. Tuan-tuan tengok kedai. Ni, simpang 3 Al-Haq ye. Ada tak orang bukan Islam? Ada tak? Ya. Tak ada. Tengok, dia boleh buat banglo, boleh beli tanah. Kita orang Melayu, kita dia tak kira bangsa. Betul tak? Kita tak kira. Hang meniaga, murah kami beli. Saya nak tanya tuan-tuan, tuan-tuan pergi tengok Maidin Kepala Batas. Ada tak orang bukan Islam? Ada tak? Seorang pun tak ada. Pergilah tengok. Maidin Kepala Batas, pergi tengok. Maidin dekat dengan Penang. Tuan-tuan tengok, yang masuk dalam Maidin tu. Tuan-tuan jumpa tak orang bukan Islam? Walaupun kawasan tu majoriti orang bukan Islam, seorang pun tak ada. Tapi kita, tuan-tuan, ada kedai depan ni, dia bukan Islam, kita support dia sampai kaya. Siapa yang support banyak? Aku. Numpak si tu, tuan-tuan tahu nak paksi beli tu. Boleh hutang beribu-ribu. Siapa resis? Siapa resis? Tapi tuduh kita lah macam-macam. Sebab tu kita nak ni nak menyeru pada tuan-tuan lah. Terai tuan-tuan, kita boikot tengok 6 bulan. Baru mereka tahu siapa resis tak resis. Dan lama dah kita duk tolak ansur. Tolak ansur semua kita, Allah tak apalah, tak apa, tak apa, tak apa. Lain kali apa, menerak lah tuan-tuan. Tu, ni cerita ni tuan-tuan. Sebab isu banyak sekarang ni. Tapi kita tak mahu orang. Ni sebab apa, tuan-tuan? Sebab naik ketua yang fasik. Fasik macam mana? Tak apalah ni. Sedangkan untuk agama, ni ustaz-ustaz, saya ranking nombor 4.
Yang pertama Ustaz Dusuki. Ustaz Dusuki, tuan-tuan, Ustaz Dusuki dia cerita apa? Cerita mati lah. Kita alam barzah, tuan-tuan. Dalam barzah pun tak boleh masuk TV lah. Dia bukan cerita politik pun. Ayat Quran, hadis, alam barzah. Dia cerita mati. Sampai kami gelak dengan dia. Kami ada grup. Ustaz Dusuki, alam barzah. Dia tentang tu lah. Tu pun tak boleh masuk. Dia ranking pertama. Yang kedua, Azhar Idrus. Yang ketiga, siapa tahu? Ustazah Nur. Nur Bayah. Yang keempat saya. Ustaz Abdullah Khairi. Kan? Allahuakbar. Sebab apa tuan-tuan? Ni, pemimpin yang... Siapa yang boleh masuk? Dia yang baru masuk baru ni. Astro. Tu LGBT tu. Kita kena bersyukur kepada Tuhan. Jangan lupa. Dua suara keluar tuan-tuan. Mula-mula kecil, lepas tu lama dia keluar lama kita. Hak tu boleh keluar pula. Hak ustaz tak boleh keluar. Sebab apa ni? Ni. Pemimpin yang pasti akhir zaman tuan-tuan. Disebut dah 500 tahun dulu. Allahu Akbar. Sebab tu saya nak cerita tuan-tuan. Tuan-tuan pernah makan tak tom yam dekat Pantai Road? Ada satu tom yam tuan-tuan, cukup sedap. Hampa pernah pergi tak? Hampa sebut Pantai Road macam tak pernah mengaku no. Hampa jangan nak bohong, aku tahu lah. Pantai Road tu kawasan hampa. Bukan, ada satu kedai tom yam cukup sedap. Ha, hujung sekali. Ha, Syahir pernah pergi no. Tapi bukan kita pergi tengok hak tu dah. Tom yam tu. Saya pernah ceramah, rasa dalam 10 tahun dulu, dekat bagan Jerman tu. Dia bawa pergi kat tom yam tu. Kita pun order lah. Tengok-tengok main 5 orang sebelah. Gian tu lah. Dia pondan tu. Dia main duk. Tom yam 5. Suara punya sedap. Seksi jangan tanya tuan-tuan. Itik gemoy-gemoy. Duk sebelah tak tengok ugi. Aku pun tengok sebab tuan-tuan. Eh tak apa. Dan-dan tengok ni. Tengok-tengok mereka makan tu. Habis-habis makan dah tu dengar. Alhamdulillah. Sama tuan-tuan. Bunyi sama tuan-tuan. Dia halkom satu mana boleh kontrol. Tak boleh. Dia balut sama. Sebab tu tuan-tuan. Ni. Akhir zaman tuan-tuan. Pemimpin yang pasir ni. Apabila dimuliakan. Dimuliakan laki-laki itu kerana takut akan kezaliman, kejahatan. Kita muliakan dia. Sebab apa? Takut dia buat zalim kat kita. Kita muliakan dia. Bukan kerana dia orang yang beriman. Tapi kerana dia buat zalim. Kita tak hormat dia, mati kita. Ha, ni. Lah jadi tak? Semua orang dah tahu senyap. Sebab apa? Tindakan akan diambil. Tapi alhamdulillah tuan-tuan. Sejak-sejak kebelakangan ni, ustaz-ustaz semua berani lah. Ha, baru ni, mereka buat di Kulim. Buat konsert. Geng-geng jemaah surau pakat masjid turun ramai-ramai pergi duk sallallahu batal konsert tu. Batal konsert tu tuan-tuan, di Kulim tuan-tuan tahu depa buat dekat tu hak kawasan Cina tu kan. Yang kawasan tu. Apa nama? Ha, Desa Aman tu nak buat konsert. Tuan-tuan kena ingat bila kita buat benda maksiat, turun bala bukan turun kat depa lah. Semua kita kena. Semua kita kena macam di apa? Jakarta baru ni kan, tsunami datang tu. Ustaz Dasuki ulahlah supaya jangan buat maksiat, ada orang hentam. Bila buat maksiat, bala turun, bukan turun daripada yang tu ya. Semua kena. Kalau main tsunami tuan-tuan daripada bawah tu sampai dekat tu, apa arah kuda. Dia lalu kula hayui. Agak-agak lubung meriam kena tak? Sebab Ustaz Abdullah Khairi ada, dia kona-kona. Tak ada lah, dia balon sama. Dia balon sama ya tuan-tuan. Mati sama macam tu. Tapi mati kita, mati dalam keadaan yang baik. Sebab tu, Ustaz Dasuki kata, jangan buat untuk maksiat. Kita mengundang bala. Itu baru anak Karakatau. Baru anak-anak tu turun. Kalau meletup tahun 1886, Karakatau tu meletup. Tuan-tuan tengok punya dahsyat. Berapa lama ni jerubu ni. Sampai gelap. Ha, tuan-tuan. Itu undang bala Allah SWT. Tengok sini dia kata. Takut akan kezaliman pemimpin ni. Kerana apa? Sebab dia... buat mas apa zalim, kita takut, kita terpaksa hormat dia. Yang ketiga belah, apabila zahir oleh beberapa tukang nyanyian berlagu, bukan berlaku gaga tu, berlagu-lagu nyanyian berlagu-lagu dengan khasidah. Tak ada kan, hilang kan. Sebab tu kena berguru. Saya berguru dia tulis dengan khasidah. Khasidah tu khasidah kan, maksud dia
akhir zaman nanti, apabila zahir oleh beberapa tukang nyanyian, penyanyian, berlagu-lagu dengan khasidah, berlagu dia macam mendayu-dayu. Mendayu-dayu, tuan-tuan, kan? Kita boleh berkhasidah, tak silap? Sallu ala khairil anam al-Mustafa badri tamam sallu alaihi wa sallimu isfa'lana yawman zihaam ya nafsu tibi bil liqa ya aynu qari a'yuna hazal jamalul Mustafa anwaruhu lahat lana sallu ala khairil anam al-Mustafa badri tamam. Tak ada masalah sebab saya menyanyi lelaki. Cuba ke perempuan. Salal. Ustaz boleh jadi macam tu tak? Semacam tak? Bernyanyian menyebabkan apa? Jadi haram. Ni, sebab tu disebut khasidah. Khasidah ni tuan-tuan, dia ada kaedah dia. Azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ada kaedah dia. Ada azan bayati. Ada azan ras. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ada kaedah dia. Kita azan ikut suka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maksud dia apa? Main-main, tak main, tak apa. Ni ada kaedah dia. Tuan-tuan ingat. Sebab tu azan dia, tuan-tuan tengok. Mekah dia azan macam mana? Azan mereka ada kaedah, ada kaedah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Betul tak? Mekah kan? Ada kaedah dia. Itu namanya khasidah. Tu bila saya sebut khasidah, dia ada bardah. Ada lagu dia, ada lenggok dia. Sebab tu orang azan ni kena tahu juga. Jangan pakai balon lah. Dia balon. Ah, ni pagi ni nak panjang sikit lah. Oh. Kalau ah panjang, dia tambah alif istifham. Adakah Allah Maha Besar? Ha, jaga tuan-tuan. Kalau tu kita tambah alif istifham. Dia jadi adakah Allah Maha Besar? Tu ada kaedah dah, kena mengaji juga. Pakai esok, pakai tak ada azan lah tuan-tuan. Semua tak mengaji. Nah, ni, kena tahu. Tu nama khasidah. Khasidah tu. Entah. Sebab tu orang yang suara sedap ni, kita lantik dia jadi imam, jadi bilal. Sebab apa? Suara yang sedap. Tapi tak semua suara sedap. Betul tak? Kecuali orang yang tekuk besar ni. Macam Syahir ni. Okay lah. Dia ni tekuk kecil tu, tak boleh nak buat apa. Rongkong besar. Dia ha boleh kan? Itu kaedah dah. Itu nama khasidah. Di akhir zaman, perempuan ni melaunkan. Dilaunkan sebab apa? Sebab mendayu-dayu. Berlagu-lagu nyanyian ni. Kan? Dulu pun kita zaman, saya zaman saya pun ni juga. Zaman kita kan? Zaman saya dulu flybait. Tuan-tuan tahu tak flybait? Zaman apa Ustaz Mat, zaman apa Es Suraya. Kan? Apa nama lagu tu dah? Lupa dah. Zaman saya, zaman flybait. Sebab apa? Zaman mandi pun sama. Flybait mandi tau mandi. Mandi tak apa. Tak boleh berlagak. Zaman tak flybait macam mana cerita tuan-tuan? Duduk mengaji di universiti tuan-tuan. Ada seorang perempuan berkenan. Bulu mata macam penyapu. Pakai purdah. Zaman tu 1985, orang yang pakai purdah tu kira orang yang jarang-jarang. Kira pakai purdah berkenan dekat saya. Kita layan lah. Kan? Lagu flybait lah. Kan? Lagu macam mana, lupa lah tuan-tuan. Bila berkenan, masa tu saya usrah. Jadi Tok Naqib kata, ni ada seorang perempuan berkenan ni pakai purdah. Laham berkenan tak? Boleh ya? Panggil lah macam ni. Duduk ni, taruh ni. Allah, bulu mata macam penyapu. Ni, mata biru. Kira tengok bulu mata dengan mata tu berkenan dah. Dah habis ta'aruf tanya mana, duduk Kuala Berang. Kan, Kuala Berang kan? Kan Kuala Berang tu ingat tak dia cakap? Mempersembahkan artis jemputan daripada Kuala Berang. Marang. Kan? Kan? Apa? Ramrah rang. Semua rang semua. Itu Kuala Berang lah. Kan?
Saya pun tanya, ni kita dah berkenal dah sejam ni, boleh tak tengok muka? Tengok muka, tuan-tuan. Nabi kata tengok muka dengan tangan. Tak payah, ha? Tengok muka boleh tak? Jadi Tok Nakid saya ni tanya, boleh tak? Ni Abdullah Khairi nak tengok muka. Dia kata, tak payah, tuan-tuan. Dengar suara boleh tak? Ha? Saya kata, ish, dengar suara tak ada. Boleh tak tengok muka? Dia kata, tak boleh tak? Ha? Saya kata, saya tak boleh, saya tak berkenan. Kita pun jual mahal, ha? Boleh tak? Dia buka. Buka-buka, ya Allah. Bulu mata macam penyapu. Pipi pauh dilayang. Rupa-rupa pagak terkeluar. Jongang, tuan-tuan. Saya tengok-tengok. Macam tu Allah je, tuan-tuan. Saya pun terus. Istapa Tok Nakib. Balik semayang istiqarah. Kok nampak pagak masuk dalam kan? Loh, terkeluar sungguh. Bukan kira. Kira memang terkeluar. Balik-balik. Termenung tuan-tuan. Dia nampak pagak. Tengok pagak rumah. Tak ingat pagak perempuan tu. Tak leno. Duk termenung. Member saya amat. Eh lah, aku tengok hari ni makan tak lalu ni. Pasal apa? Duk termenung. Aku ada seorang perempuan berkenan. Pasal apa? Bagus yang perempuan berkenan. Dia kata aku ni siapa pun tak berkenan. Yang member saya ni pagak terkeluar juga. Untuk cakap tuan-tuan. Hang pasal apa? Aku tak ada lah. Hang ni memilih Allah. Pasal apa? Mata cantik dah. Pagak terkeluar. Dia kata hang ni berlagak lah pagak terkeluar. Pagak masuk dalam. Kalau pagak terkeluar pun hati dia baik macam mana? Yalah, putih juga tu. Lah macam ni lah. Ambilkan hang lah. Dia kata nak mampus bagi kat aku. Saya kata pasal apa? Aku dah pagak terkeluar. Dia pagak terkeluar. Esok anak aku pagak ku atas tu. Cerita. Nampak nak lena aku mampu. Itu nak abad kata, Allahu Akbar. Tak mana pilih tu tuan ni. Ha tu. Tapi alhamdulillah tuan-tuan. Tu. Apa? Kaedah yang kata tadi tu apa? Perempuan nyanyian. Perempuan cantik perempuan ni. Berlagu-lagu dan berkasidah. Itu kaedah. Yang ke-14. Apabila zahir alat paluan. Alat. Alif lam ta tu alat. Paluan. Paluan, yang ni gendang lah. Dan alat-alat bunyi, bunyian. Bunyian tu. Daripada gambus. Tuan-tuan pernah dengar gambus? Dia lebih orang macam gitar lah. Tapi dia bunyi lain. Teng-teng-teng-teng. Dia bunyi, bunyi lain. Gambus. Zaman kami dulu gambus lah. Gambus ni ada kumpulan apa guna gambus ya? Batalpati. Ha, Al-Baladina. Dulu ha, zaman dulu. Zaman kita. Ha, gambus. Dan serunai. Serunai dia beza. Seruling dia berbeza. Kan? Seruling dengan serunai. Serunai ni, trompet berbeza. Serunai, dia, dia macam ni. Betul tak? Betul. Ha, flute lah, bukan serunai. Ha? Depan tau, serunai. Ha, ni, ni, flute. Yang ni seruling. Wah, aku pun pening lah. Oh, ni seruling macam mana? Seruling ni. Serunai sini kan kan? Yang tutup ada lubang tutup tu. Oh, yang tu. Serunai dan radio. Tengok, zaman ni dah celih lah. Radio. Ni Ra Alif Dayawa tu radio. Dan lain-lainnya. Ha, ni. Disebut tanda ke-14. Lahirnya gendang, lahirnya bunyi-bunyian. Yang menyebab apa? Menyebab kita jadi lalai. Yang ke 15 tadi nak sebut pasal tu. Perempuan tadi pasal tu flybait tu. Oh, lupa dah pergi kot lain lah tuan-tuan. Ha, tu jadi peras tu. Lain kali hapai lagu flybait tu lah. Ha. Seketika itu. Sepi mencuit hati. Hanya suara hujan. Seakan bernyanyi. Mendendangkan lagu syahdu. Ketika ku terpegun, seolah kau berada dalam mimpi sayang. Ha, dulu lah zaman tu. Lah, perah cinta tu. Lah. Ha, tu yang kata lagu tu ingat. Lah. Lagu ingat. Lah. Aku pun zaman tu juga. Ampan jangan membuang aku. Ha, tu. Apabila zahir, seterusnya, minum arak. Minum arak tu biasa. Sehingga orang kata lebih baik minum arak daripada yang lain. Arak ni adalah ibu segala maksiat. Ha, kan? Ibu segala maksiat. Ni, yang ke-15,
akan umat yang dahulu-dahulu seperti yang setengah jatuh di ayat berapa, surah apa, punya dahsyat. Lah ni tak boleh tipu tuan-tuan. Hadis ni kita awak masuk dia. Iza apa? Aliyau apa nama tulis katalah. Yushiku ayat tia tulis ya. Yushiku ayat tia alanah. Tulis dia keluar. Hadis apa? Siapa perawi dia? Ni sub apa nama kitab apa? Lah ni. Tu yang depa kata depa hebat. Sedangkan mereka tidak berguru. Mereka berguru dengan Google. Tak boleh bang, kena berguru. Tu yang duk hina bila guru Google, hina Imam Syafi'i, Imam Ghazali, Imam apa nama Nawawi. Apa ni? Kami hebat lagi. Jangan bang. Ni disebut ni akhir zaman. Mereka menghina ulama-ulama terdahuluan. Ha. Jatuh bila? Zaman sekarang. Zaman dulu dan zaman sekarang lah. Maka bersabda Nabi SAW, hendaklah nanti, bila berlaku 16 tanda ni, hendaklah nanti olehmu kita pada ketika itu akan 4 perkara yang teramat dahsyat. Bila berlaku 16 yang saya sebut tadi, maka berlakulah 4 perkara. Tuan-tuan tengok 4 perkara ni berlaku tak berlaku. Pertama, angin yang amat keras akan datang. Angin. Berlaku dah? Ada tak berlaku? Ribut? Ha, berlaku dah. Yang kedua, jatuh bergerak bumi. Bumi bergerak, tenggelam tuan-tuan, di Palu. Bumi bergerak, rumah tenggelam. Berlaku dah? Berlaku. Apa yang sebut ni dah berlaku dah? Yang ketiga, jatuh berubah jadi kera. Kera ni maksud dia apa? Bukan maksud jadi kera tu berubah jadi kera. Dalam kitab ni kata kera ni perangai macam kera. Kan? Allah. Perangai macam kera. Buat hiburan. Macam kera. Kan? Ni. Ada tak? Ada. Yang keempat, jatuh hujan anak batu. Maksudnya hujan batu turun. Kalau tuan-tuan buka Google, di Madinah, di Mekah pernah berlaku hujan ais. Kerana apa? Kerana 16 ini telah berlaku, datang 4 perkara dahsyat ini. Ha ni. Hujan batu. Meriwayat akan hadis ini oleh Imam Tirmizi. Maksudnya hadis ini hadis sahih. Berlaku 16, Allah datang 4 tanda. Sebab tu tuan-tuan, Allah ni cukup adil. Dia tak akan datang terus. Dia bagi tanda-tanda dulu. 16 tanda, ha, datang 4. Ha. Nak buat kiamat ni, dia akan bagi tanda-tanda. Sebab tu kalau tuan-tuan tengok, saya baru balik daripada Mekah. Siapa yang pi Mekah daripada bulan 10 baru ni, siapa balik tuan-tuan akan tengok, semua kawasan Mekah dan Madinah, semua jadi hijau. Rumput penuh. Tak ada padang pasir dah. Semua rumput. Kami pergi Taif tuan-tuan, kawasan Taif tu semua pokok penuh. Kawasan yang kata Padang Arafah tu, Nabi kata akhir zaman Padang Arafah ini akan dihijau oleh pokok-pokok. Tuan-tuan pergi tengok Padang Arafah sekarang. Semua pokok penuh. Ni baru balik lah ni, semua di kawasan Arab Saudi, semua bukit tuan-tuan penuh dengan rumput dengan pokok. Sebab apa? 5 hari hujan tak berhenti. 5 hari hujan tak berhenti. Kami duduk sana tu hujan. Sebab di Mekah tuan-tuan, hujan 2 jam cukup. Sebab bumi dia muat batu. Bila ayak turun, ayak duduk takung tu, dia tak serap. Beza dengan Malaysia. Malaysia turun, bumi serap. Dia duduk tu, akhirnya tuan-tuan, pokok naik. Tak percaya tuan-tuan, Google tengok sekarang. Saya baru balik lah. Ini tanda akhir zaman. Nabi sebut, bumi di Arab ni akan berlakunya hijau. Memang hijau sungguh. Bila hijau tuan-tuan, akan berlakulah tuan-tuan pembunuhan di antara 3 khalifah. Dalam hadis kata. Kita nanti tuan-tuan, sekarang bergaduh ni 3 khalifah ni. Putera Salman dengan ni adik-beradik dia. Sebab Putera Salman lantik anak dia nama Muhammad bin Salman. Muhammad Salman ni pro kepada Amerika. Kalau siapa pi di Arab Saudi sekarang, yang jaga kaunter, dulu tak ada perempuan. Lah perempuan buat darah. Bawa kereta, perempuan buat darah. Dulu tak ada. Lah ni kalau masuk hotel dulu, semua lelaki. Lah siang perempuan jaga. Tak ada tudung lah, pakai tudung tu. Ya, Madinah, kami pun Madinah. Yang jaga kaunter depan, perempuan. Dulu tak ada. Ni, berlaku ni. Ni, dia telah apa? Memenjarakan dua pak saudara dia. Penjara macam mana? Penjara dalam rumah. Askar jaga tak boleh keluar. Nak keluar kena report. Berlaku ni 3 pergaduhan ni. Kalau salah seorang terbunuh,
betullah hadis Nabi SAW. Nabi kata berlaku tiga khalifah bertelingkah saling berbunuh-bunuhan. Tengok dalam hadis. Nanti kita akan jumpa tentang hadis ni. Dan sekarang ni tendah berlaku. Dan saya jumpa ada seorang ulama daripada Yaman, dia kata. Ulama ni sampai dia yakin, dia kata Imam Mahdi telah lahir. Ulama Yaman ni. Saya duduk kan, duduk sebulan baru ni. Duduk Madinah lebih kurang dalam 12 hari. Duduk pergi talaqi ya. Duduk dekat Masjid Nabawi tu, pegang kitab talaqi. Talaqi dengan syekh-syekh. Ada seorang tu ulama Ibrahim Yaman, syekh apa nama. Dia kata saya yakin, dia kata telah lahir Imam Mahdi. Telah lahir. Sebab tanda-tanda yang kata Imam Mahdi lahir tu telah berlaku. Ha, tak tahulah. Lahir tak lahir. Tapi mungkin lah, sebab Allahu Akbar. Okey, kita tengok ni. Lagi kan? Kemudian bila dah berlaku 16 ni, maka datang 4 ni. Bila datang 4, barulah masuk yang ke 26 tadi. Nampak? Dia sambung balik yang atas tu. Jatuh kemarau yang amat 26 ni. Ha. Jatuh kemarau yang amat sangat seperti kemarau yang telah jatuh pada zaman Az-Zahir Abidi. Zahir Abidi ni zaman apa, Nabi Yusuf AS. Di dalam negeri Mesir yang terjadi mahal serba-serbi tu, kena baca betul-betul tu, serba-serbinya, jangan baca silap, saraba sarabi sarabai saraba sarabai eh. Serba-serbinya itu kena berguru, silap baca sarabai sar, apa ni sar sarbesar sarbasirbi ah ni kena sar, saraba sarabai eh. Jadi serabai. Adapun serabai itu dimakan di pasar malam. Jangan silap baca. Ha. Serba serbinya. Ha. Yang tidak pernah jatuh mahal. Seumpamanya. Melainkan pada zaman Nabi Yusuf AS. Barang naik. Lah barang naik tak? Barang naik. Minyak sepatutnya turun pun tak tahu. Minyak sepatut turun sebab harga setung di pasaran dunia dah turun. Minyak turun tak? Tak turun-turun. Pada muka hampa kena kencin. Dengan aku-aku sekali kena. Kan? Jatuh mahal. Umpama zaman Nabi Yusuf AS. Ni. Harga mahal tak? Mahal. Bawa RM50 dulu. RM50 boleh makan macam-macam. Lah RM50? Tak ada apa. Kan? Mi kuah pun RM5. Di sini lah RM5 ni. Tuan-tuan, di Pulau Pinang ni, kuih dua kupang ada lagi. Ada lagi tak? Ada ano? Ada ha? Tiga masjid? Ha? Ada ha? Masjid? Tiga kupang? Empat kupang lah. Empat kupang. Tapi di Kelantan ada lagi. Kuih dua kupang ada lagi. Ha. Saya ingat dulu ada orang jual apa ni. Kuih apa? Pulut udang. Pulut udang dia ramai. Kemudian dia ambil santan. Hak yang santan tu dah masuklah dalam tu. Dia bubuh yang hampah tu. Oh. Tuan-tuan tipu dosa besar. Kita makan-makan awak dia rempah. Rupanya yang dia dah perah, dia nak buang santan apa nama tu, lanyok tu kan. Buang rugi. Buah. Kita makan, makan memang makan hampah tu. Tapi dia jual tuan-tuan, sebab apa? Nak bagi harga murah. Dululah dulu. Tak lah ada lah pulut udang tiga kupang. Dah lah, 7 kupang. Tengah tu 7 kupang. Semua harga. Bawa RM50. Dulu penuh troli. Alhamdulillah. Lah ni ringan tuan-tuan. Memang meringankan beban rakyat. Beban rakyat. Bawa RM50. Ayam 2 ekor. Allah. Ni sebab apa? Ni tanda akhir zaman. Tak ada nilai dah. Duit kita ni tak ada nilai tuan-tuan. RM50 kita ni. Dulu kalau pergi Indon. Saya baru balik Indon. Pergi cari survey. Indon dulu kalau RM50, 5 kali 3, 15. Maksudnya 150 ribu. 150 ribu, RM30. RM50, RM150 ribu. RM150 ribu tuan-tuan. RM150 ribu di Indon. Indon. Kalau 1 juta, RM300. 1 juta, RM300. Kan? 1 juta sana pun tak ada nilai lah. Maksud kita duit kita ni tak ada nilai. Pergi kat Siam tuan-tuan, RM1, 100 baht dia bah, 120 ke 130. Duit kita cukup teruk lah. Dulu kita ni tuan-tuan, pegang duit RM10, dia tengok meleleh elok. Lah, telan balik, naik balik tuan-tuan. Tak laku duit kita.
Duit Arab tuan-tuan, 100 kita lah, 106 lah. Duit kita, 100 duit dia. Duit kita tak ada nilai. Sebab apa? Tak tahu lah tuan-tuan. Akhir zaman lah. Itulah cerita kan. Ha, tak ada nilai lah. Ni. Serba-serbi mahal. Dan berkekalan lah. Sikit lagi. Kemarau itu hingga 7 tahun. Itu zaman. Zaman Nabi Yusuf. Dan akan berlaku. Tuan-tuan. Hingga makanlah oleh manusia setengah mereka itu akan setengahnya. Bila akhir zaman nanti berlaku kemarau selama 7 musim. Akhirnya tak ada benda makan, mereka makan sesama manusia. Ha. Sama manusia, ini disebut dalam kitab. Alamat yang ke-27, zahir binatang yang berekor. Binatang ini disebut Dabbatul Ard. Mereka zahir binatang itu beberapa kaki. Ha. Ini Dabbatul Ard. Dabbatul Ard ni tuan-tuan, bila dia keluar esok, dia keluarlah. Dia keluar tuan-tuan, manusia ni akan dalam kitab sebut, akan disebut dua aja. Pertama ya kafir, yang kedua ya mukmin. Bila Dabbatul Ard keluar, binatang bumi ni, bila dia keluar tu, setiap manusia ni dia bawa dua benda. Pertama cincin Nabi Sulaiman, cincin Nabi Sulaiman alaihissalam. Yang kedua tungkat Nabi Musa. Disebut dalam kitab Dabbatul Ard ni. Bila dia pegang tu, dia tunjuk kepada orang yang beriman, apa kafir ni, dia letak cincin. Terus orang tu, semua pakar akan sebut dia, ya kafir. Ni Dabbatul Ard ni, dalam kitab. Nanti kita akan sampai lah. Kalau orang beriman, dia akan pegang tungkat Nabi Musa, dia letak. Terus orang akan sebut dia, ya Muslim. Dia tak sebut lah, ya Khairi, ya Muhammad, ya apa, tak ada. Ya kafir, ya Muslim. Kita pergi beli minyak. Kapiak, minyak RM2. Dia main-main, baik Muslim. Ini akan berlaku, disebut dalam hadis. Bila Dabbatul Ard keluar. Hanya dua panggilan saja. Ha, nanti kita akan sampai pada bab tu lah. Ini saya sebut lah tuan-tuan. Yang disebut Dabbatul Ard ni. Ini tanda akan keluar ni. Dabbatul Ard, binatang bumi. Yang berekor dan mempunyai berapa kaki. Alamat yang ke-28. Kita baca bagi habis ni. Jatuh banyak kematian daripada sekalian manusia. Dengan disebabkan pada masa yang telah lalu. Dengan penyakit taun. Maksud dia banyak sangat mati. Mati sungguh. Kan? Pergi Aceh. Tsunami. Mati berapa? 298,000. Bagus juga tsunami berlaku tuan-tuan di Aceh. Sekarang ni salah siapa pergi Aceh. Tahulah bumi dia cukup elok lah. Pentadbiran dia ditukar kepada pemerintah yang adil lah. Kami pergi sama. Mamat pergi saya ke Aceh tu. Tapi Cikgu Halimatun pergi. Saya dijemput oleh wali kota. Wali kota dia. Wali kota ni macam gubernur lah. Wali kota dia perempuan. Tapi cukup solehah. Kami dijemput tuan-tuan masuk dalam rumah dia. Allahu Akbar. Dia tu hafal Quran. Wali kota. Aceh. Sebab tu kalau tuan-tuan nak pergi melawat. Nawat apa Indun. Lawatlah Aceh. Yang disebut Darussalam kan. Makanan halal. Tuan-tuan akan tengok. Memang susah nak cari perempuan yang tak pakai tudung. Di bumi Aceh. Oh, Tuhan bagi. Mati 296,000 tuan-tuan ketika tsunami. Allah angkat. Law ni pembangunan di Aceh cukup maju. Sebab apa? Akhirnya tuan-tuan, kerajaan Indonesia bagi otoriti untuk kemerdekaan. Merdeka. Bumi Aceh ni merdeka. Mereka takbir sendiri. Aceh ni banyak minyak. Banyak minyak. Negeri kaya. Orang yang pertama membuat kapal terbang untuk pergi haji ialah Sultan tu. Sultan tu. Hasanah apa tu. Di Aceh tu. Buat ni kapal. Kapal terbang. Kutip derma. Ha, bumi Aceh, bumi yang hebat lah. Sebab apa? Allah matikan ramai orang. Allah angkat darjat. Kalau siapa pergi di Aceh, tuan-tuan akan jumpa satu kubur nama Syiah. Syiah ni Syekh. Syekh apa tu? Tapi disebut Syiah. S-Y-I-A-H. Kita ingat Syiah ha? Rupanya bukan Syiah. Syekh apa tu? Ringkasan daripada Syekh. Lepas semua banyak ringkasan. Kubur tu tuan-tuan, duduk di tepi pantai. Di depan ni, rumah-rumah. Ketika datang tsunami tuan-tuan, rumah depan tu hancur habis. Tapi kubur tu, duduk elok sampai sekarang. Tepi kubur tu ada telaga. Yang kata wali Allah, telaga tu tak terusik. Sampai sekarang telaga tu boleh minum. Tak dicemar oleh tsunami. Sebab apa? Wali Allah. Ha, bumi Aceh lah tuan-tuan. Berkat. Tapi Allah matikan. Benda ni telah berlaku. Ni main pula tuan-tuan. Gempa bumi saja. Di Lombok lah, Sagi. Macam-macam lah. Kita pun tak sedap duduk sebelah lagi kan.
jatuh banyak kematian daripada sekalian manusia dengan disebahkan pada masa yang telah lalu dengan penyakit taun dan dengan yang lainnya. Itulah alamat-alamat yang telah jatuh. Adapun alamat yang sedang jatuh sekarang, maka iaitu di dalam kenyataan pada yang di bawah ini, ini yang telah jatuh, dia kata telah berlaku, maka akan berlaku juga pada ni alamat yang akan datang, yang disebut kenyataan segala alamat kiamat yang pertengahan. Tadi permulaan ni ada pertengahan ni, ada yang alamat terakhir panjang ini. Jadi insyaAllah kita bulan depan akan masuk kenyataan segala alamat kiamat yang pertengahan pula. Boleh no? Ha, boleh lah, insyaAllah. Cukup lah, panjang-panjang tak larat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wabihi nasta'in ala umur dunia wa ad-din. Wassalatu wassalam ala rasulillah khairil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma nawir qulubana binuri hidayatika manawatal arda binuri syamsika abadan abada. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma faqihna fid din wa alimna ta'wil waj'alna min ibadika salihin. Allahumma rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Allahumma rabbana آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار الحمد لله رب العالمين. Jadi insyaAllah tuan-tuan, ada sahabat kita tu ada bawa niaga macam-macam tu kan, kita ada duit, supportlah tuan-tuan untuk beli barangan yang mereka bawa tu.